saya Cem dan pasangan saya Sofia. Alright, hari ini 25 bulan 9 2020 adalah tarikh keramat bersejarah untuk kami ya. So hari ini bertempat di Dewan Ferry-Ferry Hall, anjuran daripada Kamalinda Event and Weddings. So, kita orang dah melangsungkan perkahwinan. Dan ucapan terima kasih juga pada ibu bapa, sebelah pihak suami saya dan sebelah pihak saya, adik-beradik, pakcik-makcik, sanak saudara yang datang daripada jauh, yang banyak membantu majlis perkahwinan saya dari mula sampai akhir. Dan tak lupa juga terima kasih kita orang pada wedding planner Kak Latifah, and then flow manager is Cik Arif. Telah banyaklah untuk menguruskan resepsi majlis kami pada hari ini ya. So dari segi penyediaan daripada pihak Kamalinda Event and Wedding ni, dari segi pelamin sangat okey, sangat cantik, dan decoration dia, lighting kemasan dewan dia, lepas tu memang nampak inilah, nampak meriah lah, nampak eksklusif kan? Sangat thank you so much. Makanan sangat superb lah. Okay. Makanan pengantin pun sedap ya. overall kami rating daripada 1 hingga 5 ni, kita boleh cakap 4 lah. Empat. So jadi okay lah tempat ni. Okay. Tapi for the next time, kita punya cadangan pada pihak Kamalinda kena promote lebih lagi lah tempat ni. So macam belah-belah luar semua dia kurang tahu dekat Shah Alam ni kan. So kena banyak promote lagi. Macam hari ni dia orang Tengok hall kita orang cantik sangat. Eksklusif sangat. Okay, so thank you so much pada semua yang telah terlibat dan menjayakan majlis perkahwinan saya dan isteri saya. Hanya Allah SWT yang saja yang membantu, yang membalas jasa baik kurang semua. Sekian, wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.